Katalah hari ini ada perjanjian. Khalas. Done. Settle. Selat Hormuz buka. Open to business. Berapa lama sebelum kita dapat bekalan seperti biasa? 4-5 bulan. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke episod 201 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ dan saya Syaril Hamdan. Syaril sekarang berada di mana? Saya berada di UK sekarang ni. Oh, awal pagi? Awal pagi, 6.30 pagi. 6.30 ada lag sikit. Syaril mungkin ada di situ untuk meraihkan kemenangan Arsenal dalam Liga Premier. Tidak, saya cuba mengelak daripada berjumpa dengan kawan-kawan yang menyokong Arsenal, tapi malangnya saya kat sini sebab ada majlis perkahwinan kawan saya lah yang berada di sini, yang asal dari sini, dan dia adalah penyokong Arsenal. Jadi tak dapat mengelak lah. Saya rasa boleh dikatakan dan adil untuk dikatakan bahawa penyokong Arsenal antara kumpulan penyokong yang paling tidak boleh dibawa bincang lah. Ya, kebanggaan mereka mengatasi realiti. Seolah-olah berada dalam satu liga sama seperti tim-tim yang betul-betul hebat lah. Saya seperti sebagai penyokong Newcastle menyedar diri. Jadi kita sedar bila menang tu macam cukup-cukup berterima kasih dan gembira, dan kita tahu mungkin benda tu tak akan datang lagi. Tapi Arsenal dia macam benda tu dah hak rasmi dia daripada dululah. Newcastle masih lagi ada duit dah? Masih lagi ada duit katanya. Tapi disebut peraturan tak boleh belanja banyak, maka kita tak boleh di liga lah seperti tim-tim. Okay, episod kali ini sekali lagi dibawa oleh Enertech Asia. So please join us at Enertech Asia, the premier gathering of energy professionals, innovators and industry leaders across the Asia Pacific region daripada 3 hingga 5 hari bulan Jun di KL Convention Center, where Enertech Asia joins forces with the Energy Transition Conference, ETCon by TNB Tenaga Nasional Berhad. 2 event, satu venue, satu misi untuk memacu transisi tenaga ataupun the energy transition forward. This is where innovation meets opportunity, connect with cutting edge AI, renewable breakthroughs and industry leaders shaping energy's future. Enertech Asia 2026, where you power your future. Register today at www.enertechasia, enertecasia.com. Dan memang topik pada hari ini juga bertepatan dengan penaja kita ataupun dengan partner kita, iaitu Enertech Asia, yang membincangkan soal transisi tenaga. Sebab hari ini, Syaril, kita nak bincang soal ekonomi negara kita, terutamanya bila berdepan dengan krisis tenaga yang kita harap dan berdoa tidak akan menjadi krisis-krisis lebih daripada hanya krisis tenaga, krisis bekalan, krisis kewangan, krisis ekonomi, dan mungkin kita harap dan kita doakan dapat mengelak untuk ia menjadi satu kegawatan. But whatever it is, we have to be ready because a lot of these things are simply out of our control. What are you hearing in London? Since you are in London, of course, bila berada di London, of course, kita online boleh baca apa-apa saja. Tetapi mungkin berada di UK, adakah kebimbangan itu sudah mula dirasai di UK ataupun tidak?
Sudah dirasai, tetapi pada saat kita rekod ni, kita rakam ini ada kelegaan sedikit lah sebab berita yang saya pasti kita akan bincang adalah ada kebarangkalian yang dikatakan tinggi bahawa satu penamat akan tiba pada peperangan yang dilancarkan terhadap Iran dan sebahagiannya akan membawa kepada pembukaan Strait of Hormuz yang kita harap akan melegakan ekonomi dunia. Jadi saya rasa kelegaan itu juga nampak di sinilah sebab mereka sudah mula ada kesan bahan api itu sendiri yang menjadi mahal. Ya, okey. Dan untuk episod kali ni kita telah pun menjemput seorang yang saya rasa menjadi authority penting dan memang mempunyai peranan yang sangat penting dalam kerajaan memberi respons kepada keadaan dunia, terutamanya krisis yang kita hadapi pada hari ini. Kita ucapkan terima kasih kepada saudara Encik Nur Hisham Hussein, iaitu penasihat ekonomi kepada Perdana Menteri, tapi lebih penting daripada itu dalam konteks hari ini adalah Ketua Sekretariat Pasukan Petugas Pengurusan Krisis Majlis Tindakan Ekonomi Negara ataupun M10. Assalamualaikum, Cik Syam. Assalamualaikum. How are you? Fine, Bad thank you, question. I'm sure you have your hands full right now. Sebelum pelantikan beliau ke pejabat Perdana Menteri, saya dengan cara pun kenal Cik Syam. Sebelum ini mempunyai satu pengalaman yang luas sebagai CSO, Ketua Pegawai Strategi kepada KWSP, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, dan selepas itu mempunyai pengalaman yang luas di dalam dunia ekonomi dan juga kewangan di Malaysian Rating Corporation Berhad dan juga di PNB, Permodalan Nasional Berhad. Okey, Cik Syam, kita sekarang ini sudah pun 3 bulan. 3 bulan semenjak serangan daripada Amerika Syarikat dan sekutunya Israel terhadap negara Iran. Konflik tersebut masih lagi belum selesai, walaupun dari segi serangan yang dahsyat itu mungkin dah sebulan lebih tidak ada, tetapi kesan dan juga masalah terhadap ekonomi dunia masih lagi berterusan disebabkan penutupan satu choke point yang paling penting dalam logistik dan juga minyak dan gas dunia, iaitu Selat Hormuz. Tadi Syaril sebut bahawa ada sedikit sinar di hujung terowong, mungkin ada light at the end of the tunnel dalam bentuk satu peace plan, sebab kita daripada dulu Syaril dan saya kata pengakhiran ini adalah apabila Trump dia buat keputusan yang dia dah menang. Itu is the only exit off ramp lah, dan nampak macam dia ke arah itu. Dan kita tengok semenjak hari Jumaat, kita rakam episod ini pada hari Isnin 25 hari bulan Mei dan terbit pada lepas raya, tapi kita dah rakam pada hari Isnin 25 hari bulan Mei. Saya rasa harga minyak dunia pun dah turun dalam 3-4%. Brent crude has gone down below 100 per barrel now. It's below 90. Below 90. Yes. Oh, below 90 now. So we are looking at softening of the oil market, energy market, dan kita harap ia trending downwards lah. Tapi mungkin kita mula dengan soalan yang asas dulu. Hari ini, dan Cik Syam dah buat banyak interview dengan media Malaysia untuk minta supaya rakyat bersedia menghadapi the worst case scenario. Tadi kita sebut the best case scenario lah, yang Trump rasa dia dah menang dan selesai, semua konflik ini selesai. Tapi kita pergi kepada senario yang paling buruk lah, yang boleh berlaku dalam tempoh 2-3 bulan ni. Apa yang belum kita rasai lagi yang mungkin akan mendatang sekiranya konflik ini tak selesai dalam masa yang terdekat? Okay, worst case scenario can be very bad. Yeah. Give us the worst case. Okay, worst case kalau pada saya kan, pasal bila kita tengok apa yang telah dikeluarkan daripada kenyataan Trump dengan Iran dan sebagainya, ya, sebenarnya apa yang diharapkan ni ialah satu it's just a framework agreement untuk berbincang. Dia belum menyelesaikan apa lagi. It's just this is what we want to negotiate. Itu sahaja pada masa sekarang lah. Jadi
pada saya, the markets are probably optimistic, ahead of whatever news is going to come out, dan kita belum ada penyelesaian yang menyeluruh. Walaupun ada agreement di antara US dengan Iran pada masa sekarang, it is just the start of the negotiation, bukan penyelesaian yang muktamad. Itu akan ambil masa lagi. Dia akan ambil masa lagi. Jadi pada masa sekarang pun, kalau dia benar pun pembukaan Selat Hormuz, kita tak ada jaminan bahawa peperangan tak meletus balik. Kita juga akan menghadapi isu bahawa ada beribu-ribu kapal dekat Teluk Farsi itu, dia ada traffic jam. Jadi kalau nak mengeluarkan minyak tu saja, dia orang kena kurangkan dalam tangki dulu, masuk dalam kapal tu kan, pasal Selat Hormuz tu bukannya besar sangat, jadi dia punya unjuran ialah dia akan mengambil masa kurang-kurang 2 bulan just nak manage the logistics sahaja. So soalan mudah, Syam, katalah hari ini ada perjanjian, khalas, done, settle, Selat Hormuz buka, open to business. Berapa lama sebelum kita dapat bekalan seperti biasa? 4-5 bulan. 4-5 bulan? 4-5 bulan. Oh. It will take that long. Okay. Pasal satu ialah, macam saya cakap, satu Traffic ialah jam dia? Traffic jam, ini untuk yang keluar. Ada juga traffic jam nak masuk. Keduanya ialah 3 suku daripada telaga minyak telah ditutup. Okay. Dia akan mengambil masa 2-3 bulan untuk buka semula, pump balik semula. Nak pump semula. Itu pun proses yang mengambil agak lama juga. Pasal dia kena baiki dia punya peralatan, dia nak nak manage dia punya pressure dekat dalam telaga tu. So there's a lot of different variables yang dia orang kena tengokkan kan. So nak buka telaga minyak secara selamat, it will take time. Okay. And then we have the issue of tangki. Kan, pasal pada masa sekarang tangki dekat the Gulf ni semua dah penuh. Jadi they have to draw all that down first before they start producing again. In storage tank? Yes, in the storage tank. Pasal masa sekarang dia orang tutup telaga tu pasal dah tangki dah penuh. Okay. So it will take time. It will take half a year minimum. Okay. Cara Hisham, kalau boleh saya tanya, jadi dalam senario yang digambarkan tadi mengambil masa 4-5 bulan. This is the best case. Best case scenario iaitu macam KJ gambarkan tadi, kalau hari ni ada perjanjian, maka yang akan jadi biasa tu hanyalah lepas 4-5 bulan lah. Dalam konteks itu dan juga melihat kebelakangan ini apa yang dilaksanakan oleh kerajaan, apakah kalau Saudara Hisham boleh jelaskan satu persatu lah, apakah pendekatan kerajaan Malaysia? Kalau saya tengok dari luar dan kita tengok dari luar, dia ada kait dengan satu tindakan oleh pihak Petronas, tu ada satu kelompok tindakan oleh Petronas. Kedua ialah barangkali satu pendekatan untuk mempelbagaikan sumber, cari sumber yang selama ni kita tak dapat. Ketiga, dari segi permintaan rakyat itu sendiri dikurangkan. Basically demand destruction of some description, right? Dengan sama ada kurangkan kota, naikkan harga ataupun kurangkan subsidi. Dalam konteks ada 4-5 bulan lagi, adakah 3 perkara itu menjadi instrumen dasar kerajaan ataupun ada instrumen lain yang dipertimbangkan? Nak katakan instrumen lain okay, we'll take it one by one dari segi bahan api, I think because kita nampak senario ni kalau terbaik sekalipun 4-5 bulan baru dapat, memang ada usaha daripada Petronas untuk mendapatkan sumber lain, alternatif. Kita pun pada masa sekarang kita dapat kargo daripada West Africa, daripada Amerika Syarikat, tapi kita juga ada kekangan di mana loji penapis kita hanya boleh ambil minyak mentah yang tertentu sahaja. So ini pun saya baru belajar benda ni semua. Macam dekat Kertih tu ialah dia orang panggil simple refinery. Dia hanya boleh gunakan light sweet crude. Dia tak ambil pun daripada Timur Tengah. Dia ambil daripada Amerika Syarikat, dia ambil daripada minyak kita. Tapi dia punya capacity dia tak besar.
Yang kita ada yang besar punya ialah dekat Pengerang, ada dekat Melaka, di mana dia kompleks sikit, dia boleh ambil minyak mentah yang diorang kata berat atau medium sour. Medium berat dengan medium sour ni penting pasal minyak itulah yang menghasilkan kita punya petrol dan diesel dan sebagainya. Ya, kita boleh mendapatkan produk-produk yang betul-betul kita perlukan lah. Jadi memang ada kekangan daripada segi kita tak boleh guna sepenuhnya minyak yang kita dapat sendiri dekat Malaysia. Kita juga terpaksa import daripada tempat lain. Itulah masalah kita dengan konflik di Asia Barat ni, di mana ialah lagi satu benda yang saya pelajari pada masa sekarang ialah Malaysia ni istimewa sikit pasal kita menggunakan lebih petrol daripada diesel. Kan? Macam Thailand, macam Indonesia, dia lebih kepada ekonomi diesel. Bukan sahaja daripada segi komersial tapi juga daripada segi individu. Ya. Tapi bila kita tengok macam output daripada kita punya refinery, actually sebenarnya banyak diesel yang keluar. Jadi kalau walaupun kita boleh mendapat sumber bekalan minyak mentah daripada tempat lain, dia hasil daripada loji penapisan ni banyak diesel daripada petrol. Jadi kita, so demand dengan supply kita mismatch sikit lah. Tak diimbangi. So that one kita masih kena import refined product daripada negara lain. So that's jadi kalau saya mencelah sikit. Yeah. Adakah itu bermaksud dari Syam bahawa instrumen walaupun ini drastik untuk menahan ekspor crude oil kita keluar tidak sebenarnya akan menyelesaikan masalah kita sebab loji penapisan kita guna bahan yang lain. Actually sebenarnya there's also this issue dengan produk yang kita hasilkan daripada refinery kita. Pasal kalau kita berlebihan dari segi diesel, tangki dekat Malaysia pun dah penuh dengan tak diesel. Kita dah we not using what we're producing. Yeah. Okay. So itu yang you dengar cerita diesel boleh kena ekspor daripada negara lain, daripada Malaysia dan sebagainya. So ini mungkin susulan daripada soalan cara tadi. Dari segi penstrukturan industri minyak kita untuk menjadi lebih resilient ataupun daya tahan yang lebih tinggi untuk masa yang akan datang, saya rasa kita kena fikir dululah. Sebab kalau gangguan ini berlaku dalam tempoh yang akan datang dan kita terpaksa bergantung kepada ekspor minyak yang lebih berat disebabkan loji penapisan kita tidak dapat untuk menapis minyak kita sendiri yang merupakan minyak yang sweet, yang manis lah. Ini menjadi masalah juga sebab kita tidak boleh menjaga our own self-sufficient need dalam keadaan pada hari ini. Saya difahamkan contoh loji penapisan di Pengerang, PREF Camp, satu sesama antara Aramco, Saudi Aramco dengan Petronas. Dia memang hanya dibina dan kebanyakannya adalah untuk minyak yang lebih berat yang datang daripada luar, dan kalau tak silap saya dah 2-3 bulan dia hampir zero capacity dia punya penapisan. Dan untuk re-engineer the whole refinery to be able to take our, it's not cheap. It can be done, but it's not easy and it's not cheap. I'm sure you've been briefed about this. Yes, we got the cost estimates. It's not cheap. It's true. What I've heard. Boleh buat, tapi itulah boleh buat. mengambil masa dan akan melibatkan kos yang tinggi. Okay. Actually sebenarnya, if I can just digress kejap. Sebenarnya Petronas pun diwujudkan pasal krisis lebih kurang macam ni. Bila kita tengok balik 1973-1974, kita ada loji penapisan juga kerana ada krisis sebegini. Yang saya diberitahu 1978-79 ada juga pelonjakan harga minyak mentah, dan ada juga kita Arab punya boycott dan sebagainya. Kita tak dapat supply daripada, pasal masa dulu Petronas pun tak operate pada segi runcit. Dia sekadar pengeluar minyak sahaja. Kita tak ada loji penapisan onshore and everything. So there was a point in time in 1978-79 that other oil companies tak supply kat Malaysia. And kita kena keluarkan, itulah the genesis of
ada refinery dekat Ketih, ada refinery dekat Penang. Tapi dengan bahasa mudah untuk pendengar dan juga penonton KS yang mungkin keliru, kita berbalik kepada soalan asas ni lah. Kenapa sebagai negara pengeluar minyak kita tak guna minyak kita sendiri? Sebab minyak kita, dengan bahasa mudah Syaril, minyak kita minyak best. So bila kita minyak best, kita jual lah. Kita jual untuk mendapat pendapatan yang lebih tinggi. Keperluan kita di Malaysia ni tak perlu kita guna minyak kita, sebab minyak kita memang minyak Ferrari lah. Dan kita punya keperluan hanya minyak I don't want to say proton, minyak proton lah. So kita import that kind of level of petroleum for Malaysia, because that's what we need. There's no point us gunakan minyak kita yang boleh mendapat pendapatan yang lebih tinggi. Dia banyak hasilkan jet fuel, dia benzin dan all the high product. Untuk high petroleum product lah. Jet fuel for instance, minyak untuk kapal terbang, itu minyak kita. So tak perlulah kita masuk dalam kereta kita. Sebab kalau kita tak jawab benda ni, masih lagi Malaysia is oil producing country, kenapa lah bla bla bla. So I think that's done. Sorry, sebelum Syaril tanya soalan, saya juga nak tanya, just nak sambung sikit. Okay, Syaril pun dah tanya policy levers dari segi minyak tadi. Maybe you can answer in terms of demand destruction later. Tapi sebelum demand destruction, maknanya kita nak kurangkan permintaan Malaysia terhadap produk petroleum ni, sebab kita per capita antara negara di Asia Tenggara yang consumption kita the most lah, the most. Tapi just basic question lah, dan please be honest with us, Cik Hisham. Sekarang ni Mei 25 ni, Mei 25, kalau worst case scenario, kalau tak ada perdamaian antara Trump dengan Iran, minyak kita yang ada ni, yang sama ada yang dah landed ataupun yang datang daripada West Africa, yang datang daripada US ni, berapa lama lagi boleh bertahan? Honestly. Sebelum kita dah tak ada minyak ni. Okay, kita baru dapat mesyuarat M10 pagi tadi. Saya boleh beri jaminan bahawa sampai bulan Julai cukup. Tak lama? Kita ada cycle dalam lebih kurang 40-50 hari untuk mendapatkan minyak mentah yang cukup, untuk mendapatkan produk yang cukup. Saya rasa Malaysia ada keistimewaan sikit berbanding negara rantau ini, di mana kita ada National Oil Company, kita ada refinery sendiri, kita juga adalah antara hub perdagangan minyak mentah dekat rantau ini, sama dengan Singapura. Jadi dari segi nak mendapatkan produk tu boleh, insyaAllah. So tak ada timbul isu kekurangan minyak mentah atau isu kekurangan produk bahan api. Walau bagaimanapun, isu kos ada. So dari segi beban kepada fiskal, dari segi beban kepada Petronas, ini adalah implikasinya lah. Kita boleh dapat, tapi bukan tentu kita boleh menangani the cost aspect of it. Berapa kita bayar premium on market price now? Right now premium not too bad, pasal harga pun dah jatuh. Masalahnya ialah the worst was April so far. Dalam bulan Mei pula, the market got a little flooded, di mana result antarabangsa daripada minyak. US, daripada Europe, ada juga daripada China. China pun dia import jatuh banyak dalam bulan Mei. Jadi the barrels are there. Okay. Tapi itulah, I think for now we managed to secure sampai Julai. Okay. Sorry? Cicam, kalau saya ada beberapa soalan tentang jangka panjang, tapi nak cakap tentang jangka pendek dulu. Jadi Saudara Hisham sebut bahawa kita ada bekalan sampai Jun, sampai Julai. Tapi kemudian Cik Hisham juga menyuntik keyakinan bahawa kita ada cara lah untuk dapatkan lagi sumber selepas itu. Kalau saya read between the lines, dia banyak bergantung kepada kedudukan strategik kita sebagai satu eksporter. Jadi kita leverage benda tu untuk dapat benda lain. Is that basically it? Yes, that's right. So we sebenarnya sebahagian daripada jadi sebenarnya sebahagian daripada daya ketahanan kita bukan hanya sumber, tapi our diplomatic relationship, our strategic positioning, and that's part of our resilient strategy lah kot. Yes, it is. That's why Malaysia tak perlu reserve strategic sendiri. Pasal we have the storage onshore, we have the trading relationships, and we have our own barrels. Okay. So jangka panjang pula. Is there anything? Can I come in on the long term bit a bit? Tak, sebelum long term bit tu, balik kepada
penggunaan sebab kita sorry lah Syam, kita kena quite clear to the public. Kita tak boleh kata cukup sampai bulan Julai. Lepas tu Malaysia ni satu negara yang licik, ada strategi, Yes. boleh ambil kat sana, boleh ambil kat sini. Kita boleh barter dengan kita punya sweet crude. Kita ni exporting country. Message macam tu, dia mengekalkan mood yang agak complacent, Betul. yang agak leka. Sebab tu saya risau. Saya risau sebab saya balik kepada worst case scenario. Yep. Saya tak nak cakap tentang best case scenario. Worst case scenario di mana harga meningkat semula, lebih daripada 100-110 US dollar Atau lebih. per barrel ataupun lebih, dan premium naik. Dan bila premium naik, of course Malaysia dalam kedudukan yang baik pada hari ini, tetapi bila harga dah naik, bila bekalan dah mula sikit, of course kita akan berdepan dengan saingan daripada negara-negara lain. Betul. So apa message yang kerajaan patut hantar kepada rakyat pada hari ini? Yes, at some point kita in certain aspects kita kena bagi reassurance cukup sehingga bulan Julai. But I think kita kena juga bagi tahu kepada rakyat. So we're okay now. Ya, okay. Bulan Mei. Ya. Bulan Mei kita ada cukup bekalan sampai bulan Jun sampai bulan Julai. Tapi kena tengok juga the operation of the oil market ni macam mana. Yes, at this point in time China dah kurangkan limit import. Kita ada reserve pengeluaran reserve daripada negara-negara besar. That is helped calm the market. But at some point you cannot release reserve. At some point China will start importing lagi sekali. And at some point you have to rebuild your strategic reserves. Kan? So all that will conspire. I rasa harga sekarang, I kata tadi, market is too optimistic. I rasa dalam RM100, $100 tu actually is closer to the real punya value. Even if we're talking about best case scenario. Saya rasa ada, and we're starting to see analysis daripada yang betul-betul pakar dalam bidang ni. Dia kata July, August might be very uncomfortable. Pasal mulalah orang beli balik untuk rebuild the reserve. The physical shortage is still there. Okay. So that we are in a nice spot now. Dalam short term ni, saya rasa tengok harga sekarang, I rasa around 95 punya harga pun turun balik minggu ni. Tapi Julai, Ogos, September tak ada jaminan. Okay. Kalau Julai, Ogos, September, ini dari segi minyak saja. Dari segi minyak, kita belum lagi cerita tentang benda lain. Macam makanan, ubat-ubatan, itu segmen 2 ni. Kalau minyak pada bulan Ogos, September nanti harga tinggi dan bekalan terhad, restricted, apa, balik kepada soalan Syaril tadi, apa policy option yang ada pada kerajaan? Sebab kerajaan dah buat satu policy option, 300 liter kota turun ke 200 liter kota. Itu hanya menjejaskan 10% daripada pengguna Malaysia. 90% of pengguna ataupun yang guna minyak dekat Malaysia ni tak terkesan dengan kota 200 liter RON 95. Adakah dalam keadaan tersebut kerajaan terpaksa membuat keputusan yang lebih drastik, sama ada untuk meningkatkan harga yang disubsidi 199 jadi 205 semula ataupun 210 semula, ataupun kurangkan lagi dia punya kota daripada 200 ke 150 liter sebulan? Betul. Dari segi policy options, there's a lot of I think parameters yang we can adjust. But there's also other things that we can do in the meantime. Okay. So petrol, saya rasa memang satu isu yang banyak sangat sensitif, dan dia ada impact terus kepada poket rakyat. So I rasa kalau pun ada penyelarasan subsidi petrol, dia akan will push it back later. That was one of the last options. That's going to be one of the last options. Okay. Pada masa sekarang pun ada, I think SKJ Meno ada pengumuman hari Sabtu mengenai keluasan SKDS kepada Jeep dengan pickup.
untuk Semenanjung dengan Sabah Sarawak, tapi ada juga what do you call this, rationalisation of the quota for SKDS. So that was one of the options we were looking at. Pasal masa kita mulakan SKDS, which is basically subsidy diesel untuk logistics sector. Yeah. Kita terlalu banyak. Kita bagi terlalu banyak. Yeah. So now we're actually tightening it untuk boleh ada penjimatan di situ. Ada juga penjimatan kat situ. Dia lebih kepada had operasian yang betul. Yang pasal data dah ada. You have enough data lah. We have enough data for 2 years. Okay. So that's going to be one of the options. And then we'll look at further options on diesel going down. Okay. Shara, I want to bring you in, but can we just take a break and then you can start with the long-term restructuring of the energy sector? Okay, thanks. Kita break seketika, kita kembali selepas ini. Okey, selamat kembali ke episod 201 KS yang dibawa khas oleh Enertech Asia 3 hingga 5 hari bulan Jun di Kuala Lumpur Convention Centre, di mana kita boleh bincang Premier Gathering of Energy Professionals yang akan membincangkan soal driving the energy transition forward. We're going to discuss that the last segment, of course, sebab cakap pasal masa depan. Kalau kita terus dengan kebergantungan kita kepada sumber-sumber tradisi ataupun sumber fossil fuel semata-mata, inilah yang akan jadi dan kita akan terdedah kepada kesan geopolitik dunia. Cheryl berada di London. You wanted to talk about long-term restructuring of what the energy markets in Malaysia? Partly. Tapi saya nak tag on sikit satu soalan awal sebelum saya pergi ke soalan jangka panjang itu, untuk menyambung apa yang saudara Hisham dan KJ bincang tadi. Saya nak tanya saudara Hisham satu soalan. Kalau kita tengok semua langkah-langkah untuk kurangkan kota, rasionalisasi SKDS, itu semua membawa kepada harapan bahawa permintaan untuk bahan api itu kurang lah. It's demand destruction, right? How much actually has been disrupted? Ada tak kesan sebenarnya ataupun rakyat Malaysia ni walaupun kota tu kurang ke tinggi ke, dia lenjan juga? Actually, based on kita punya data, ada actually lonjakan sikit. So there's ada lonjakan. Increase. Even with work from home kan, we're still trying to figure out why. Tapi after work from home was implemented for the government tu, ada naik sikit penggunaan petrol. Sebab dia rasa dia buat penjimatan pada hari kerja, work from home. Pas hujung minggu dia balas dendam. Dia akan pergi mana-mana lah. Saya tak tahulah. Pasal ni pun minggu ni pun cuti panjang kan. So berharap tak adalah take too long inilah. Tak sedar Hisham, kita gelak sedikit sebab nampak benda tu pelik, tapi sebenarnya benda ni agak serius, bermakna bahawa langkah-langkah yang kerajaan buat dari satu sudut tak berjaya lagi lah. Maknanya kita kurangkan kota, kita nak rasionalisasikan tertentu, kita ada buat cadangan work from home, gagal untuk mengurangkan penggunaan minyak. Jadi bila kita dengar bahawa saudara Hisham kata kita nak, yalah sebab benda ni ada kesan terus pada poket rakyat, jadi sebarang penyasaran subsidi petrol tu akan berjaga-jaga. Tapi sebagai penganalisa dan juga penasihat, tidakkah saudara Hisham khawatir bahawa perkara ini kalau berterusan, perlu langkah yang lebih drastik kalaupun tidak popular? I think that's partly why I'm here, to send that message that kita perlu jangan membazirkan apa yang dapat pada kita kan. Bukan daripada segi bahan api saja, tapi but a lot of things. It's not just about energy, it's also about water use kan, because water is a key issue. Makanan, saya terkejut tengok
sebenarnya daripada segi bekalan makanan kita memang cukup, ya. Tapi dekat akhir, once we talk about expiry kan, pasal banyak sayur-sayuran, ayam, telur kan, there's an expiry date untuk diorang semua kan, buang semua. And that costs us a lot sebenarnya. And it's something that maybe we should do something about optimizing benda macam tu. Saya rasa kalau ada satu komen ataupun satu cadangan yang boleh dibincangkan di peringkat Majlis Tindakan Ekonomi Negara, saya masih lagi pendapat Cik Syam bahawa isu penjimatan ni dia punya discussion masih lagi quite tangential lah. Dia tidak ada satu kempen besar-besaran. Satu, untuk educate rakyat kita, dan kedua, bukan hanya memberi kesedaran dari segi pembaziran, tetapi untuk sama-sama kita merangka langkah-langkah yang senang untuk setiap isi keluarga buat untuk meningkatkan penjimatan segala benda lah, sama ada tenaga, air dan juga makanan. Ini 3 perkara terutamanya. Saya nampak masih perbincangan itu masih lagi not an afterthought, but it's not a central part of the government strategy. Saya tahu kenapa. This is my view about the political economy on this particular topic lah. It's not popular. No, it's not. Because the moment any politician says this, then the public is basically going to cancel them on social media lah. You buat dulu lah. You banyak cantik, gaji besar, dapat pencen apa benda. So this tukar gaya hidup is not a good leading discussion, but we have to do it. Walaupun kena kecam, saya rasa kena ada usaha untuk kita berubah behaviour. And I think the focus kena berubah sikit daripada I kena ikut kerajaan. This is about protecting yourselves, your family, your neighbours, and because apa yang kita gunakan ialah kita ambil daripada orang lain. Betul. Betul. Syam, mungkin di sini saya nak bawa perbincangan kita kepada bekalan benda-benda lain. Sebab kita asyik cakap pasal minyak, dan hari ini kerajaan melalui Cik Syam kata sehingga bulan Julai kita cukup bekalan minyak, dan insyaAllah selepas itu ada cara Malaysia dan strategi Malaysia untuk memastikan bahawa bekalan minyak kita cukup. Kita take that as face value dan kita move to the other things. Satu, bila kita cakap tentang keperluan rakyat ni lah yang diimport, satu, tenaga, minyak. Kedua adalah makanan. Dan kita pun semua tahu bahawa rantaian bekalan makanan terkesan disebabkan logistik, disebabkan feed ataupun dedak, disebabkan fertilizer. Selat Hormuz ini bukan hanya minyak yang melaluinya, tetapi benda-benda lain juga melaluinya. Dan ketiga, ubat-ubatan. Ini sebagai bekas Menteri Kesihatan, saya sangat sensitif dengan isu inilah. Sebab sekarang ni saya pun yakin KKM sedang buat audit cukup ke tidak bekalan ubat-ubatan untuk sepanjang tahun ni, terutamanya ubat-ubatan untuk pesakit kronik yang menjadi keperluan. Kalau tidak, of course the health outcomes will be extremely terrible. Actually, I can congratulate KKM because they move very fast. Please tell us, apa laporan yang M10 dapat dari segi makanan dan juga dari segi bekalan ubat-ubatan? KPKM pun, I think they move very fast. Dari segi bakalan, I think that first month was all about information gathering. Kita dapat maklumat daripada pembuat, daripada pengeluar, daripada pemborong, sampai ke peringkat runcit. So dari segi bekalan makanan, the focus adalah kepada major food groups. So katakanlah kalau daging tak cukup, at least ayam cukup. So daripada segi ayam, kita memang one of the big producers. So dari segi jaminan bekalan tu kita ada. Masalah dekat situ dedak. And because dedak kita actually sebenarnya kebanyakannya datang daripada Argentina dengan Brazil. And dia orang pun ada isu dari segi baja. Dan this will have an impact way down the road lah. Tapi bekalan pada masa sekarang cukup. Bekalan telur cukup. Bekalan beras cukup. Tapi itulah, bila kita tengok rantaian bekalan makanan ni actually panjang benda tu. So the impact, kalau kena timpa sekarang, we only see the impact 3 or 4 months down the road or even further. So ada isu, kita tahu pada masa sekarang ada isu daripada segi harga baja untuk pesawah.
So that one is something that the government tried to assist. Dia tingkatkan lagi subsidi untuk baja dan sebagainya, dan juga daripada segi subsidi untuk diesel. Yeah. But still, there are still setengah daripada pesawah tak dapat menanam dalam musim ini. So that will have an impact down the road. And it's not just kita saja. It's Vietnam, it's Thailand. Kan? Dia semua menghadapi cabaran yang sama. Kekurangan baja, harga yang tinggi, harga diesel yang tinggi. Pasal yang apa ni? Satu isu yang dapat timbulkan oleh krisis ni ialah diesel ni bukan sahaja untuk kereta atau pickup atau jeep, dia juga untuk jentera. Yeah. And that is something that we had to address fairly quickly lah. So that one, I think that was last month, kita bagi penambahan subsidi pada sawah just to manage the jentera issue. Adakah dalam 2-3 bulan ni kita akan melihat harga makanan meningkat? Dalam 2-3 bulan ni saya tak boleh jamin, tapi pada masa sekarang still terkawal. Okay. So it should be okay. Yeah. The problem dengan bekalan makanan ni is that it's going to affect us all the way into next year. Because dari segi baja you buat sekarang tapi hasilnya 3-4 bulan kemudian. And this is going to have ongoing impact sampai tahun depan. The other thing yang saya bawa kepada M10 pagi ni ialah isu El Nino. El Nino. Okay. Pasal pada yang tak tahu, El Nino adalah fenomena cuaca yang berlaku berkala, every few years. The last time was 2022-24. Ada juga 2015, ada juga pada the big one was 97-98. Yeah. And the reports that we're getting is that it's not just El Nino, it's a super El Nino. Ni maknanya temperature is going to rise above 2 degrees on average over the baseline. Yeah. And that will have an impact dari segi pengeluaran makanan, daripada segi penghasilan ternakan, dari segi bekalan ikan. It's going to hit the entire food supply chain. Yeah. So that's something that we're looking at right now. And it doesn't help that pada masa sekarang pun we're already seeing drought conditions. El Nino tak start musim kering musim kering kan. The level dekat Ampangan pun dah pada tahap kritikal. So for irrigation we're going to have a problem. So that's something we're looking at seriously right now. Saya baru ada sisi urus dengan Met Malaysia, tengok unjuran dia macam mana. Nasib baik kita ialah tahun ni El Nino it coincides with the monsoon. So dia ada balance sikit lah. It's a bit balanced. So dia orang kata the main impact is going to be early next year, and that's going to have an impact in terms of the harvest all the way into 2027. Okay. Ini isu makanan saja. Makanan. So pada isu ubatan pula, I think for most people they tak berkait petrokimia atau minyak dengan ubat-ubatan. Tapi sebenarnya petrokimia ada unsur-unsur petrokimia dalam penghasilan ubat-ubatan. They call it API kan. So there's a lot of industrial gases, plastics, quite a few petrochemicals that are involved in creating medicines. So kita punya bekalan ubat pada masa sekarang, okay, I think because KKM move very quickly, they try to get as much data as possible. Dalam sistem sistem awam, it's okay. Kita memang okay. Dalam sistem swasta, it's also relatively okay. Tapi kena tengok jenis ubat mana. Dia orang pada mula-mulanya, they were looking at about 450 different medicines. Pada masa sekarang, they raised it to about 700. Okay. They're monitoring closely. So roughly about 70% memang safe. Okay. There's another 20-30% yang sederhana. There's a 11-15% tu ada critical. That's the one that we're monitoring very closely. Critical maknanya kurang daripada 60 hari daripada segi supply. Dan ada juga isu di mana bukan saja kita mengimport ubat-ubatan, tapi ada sole distributor. So that one is also something that we're monitoring very closely. Tapi Alhamdulillah, I think the ones yang betul-betul critical, there are alternative medicines that we can use. So that's on the ubat-ubatan side. There's also the issue of medical device. I tak suka gunakan
ayat peralatan because it's a bit misleading kan. But it's anything to do with supporting the medical punya process lah. Macam helium ada The helium, tak ada yes, kesan. that one for MRI. MRI. Tapi MRI is like a low volume punya ni, so it's not so bad. Low volume sebab waiting list I tahu. is long. Yeah, That's why it's low volume. I know. Tapi that one is more an issue of Yeah, MRI understand. machine rather than helium kan. So the machine tak cukup. Yeah. But I think there's fast moving things that actually are because they're fast moving, they tend to have low inventory. Macam searchers, face mask. PPE All the protective punya equipment, rubber glove, memang dia punya inventory kurang pasal dia cepat. Yeah. Kan? So tapi we do have suppliers, so that's not so bad. But there are some critical medical devices di mana bahan mentah dia tak cukup. So this comes back to the petrochemical side, Okay. where you're talking about plastics essentially. Yeah. That's the main thing. That's a problem. Pasal Indonesia dah kurang plastik, Jepun dah kurang plastik, India tak ada plastik. So this one, I think over the last month we've been scrambling a bit to try to find alternatives. So Petronas can supply some, Lotte can supply some, and we've been able to source most of the things that we need locally. So ada pengeluar dia. Bahan mentah dia pun cukup. But there are certain things that are quite critical yang tak ada. Contoh? PVC for pembinaan. PVC is all for the piping semua kan. Yeah. Itu memang tak cukup. PET yang kita buat untuk botol. Botol. Yeah. Kita tak hasilkan domestically. So that one also kena import. Yeah. I think there's polysulfone also, which we don't have. So some of these things kita kena cari dekat tempat lain. Dari segi, sorry, I should have touched on this before about baja. 50% of the world supply of urea comes from the Middle East. But luckily dekat Malaysia, actually Petronas hasilkan urea, so we're covered. Yeah. But we do not have phosphate, we do not have phosphorus, what do they call it? The NPK tu kan, kalium. We do not have the ammonium phosphate, we do not have ammonium chloride. Itu berkurangan. So these are some of the things that we're having to source from outside. Phosphate kita dapat pada masa sekarang 100% from Australia. Okay. So some of the vulnerabilities that we're looking at. Sebelum saya panggil Syaril, M10 of course di bawah Isham sendiri, the task force. Presumably, I'm trying to think of the time that I was doing COVID. We had this control tower for all the things that we dan juga dia punya peratusan bekalan dia. Presumably, you have something like that lah on a updated on a daily basis. Tahap bekalan, input apa yang kurang, apa yang perlu kita pergi cari dan sebagainya. But this is a very different crisis from COVID. Because I think COVID, we memang kena buat tiap hari because I think the issue was supply to the frontliners. Kan? This is a very different crisis in that it's very slow moving. Okay, so we didn't need to have a daily report, but we do have a weekly punya update. Sure. But you know where you are in terms of all these critical items. For most of the critical items, we have roughly weekly update. Okay. So for food, for medicine, for bahan api, we have. Okay. So pada masa sekarang, it's under control lah. Okay. So whatever yang benda-benda yang tak cukup, yang critical memang kita tengah cari. Syaril? Saudara Hisham telah menjelaskan dengan cukup baik sekali, bukan hanya di sini tapi dalam wawancara-wawancara lain yang saya dengar lah, bahawa menekankan realiti yang saya fikir kita semua tahu tapi dijelaskan dengan lebih terang lagi, bahawa hidrokarbon ni, minyak ni, dia asas kepada pelbagai input asas kepada pelbagai barangan dan keperluan lain. Dan saya dengar dalam wawancara BFM dari Hisham sebut tentang tiga gelombang. Gelombang pertama, kekangan bahan api, petro, diesel yang kita dah bincang tadi. Gelombang kedua, input petrokimia yang membawa kepada gelombang ketiga apabila ia memberi kesan kepada produk makanan sampailah perubatan macam kita bincang tadi. Cuma balik pada intervensi ataupun instrumen dasar kerajaan, dia semacam lebih kepada gelombang pertama lah, iaitu subsidi bahan api, mempelbagai sumber bahan api. Kurang kita mendengar, selain daripada apa yang Saudara Hisham sebut tadi 2-3 perkara, kurang kita dengar tentang campur tangan dalam gelombang kedua dan ketiga. Mungkin lebih serius soalannya adalah
adakah risiko respon kerajaan sentiasa berada satu gelombang di belakang sebab kita tak ada instrumen dasar yang bersesuaian? Itu yang orang marah bila bunyi bahawa bajet KKM akan dipotong. Walaupun saudara Nur Hisham sebut it was a bit sensationalist, dia taklah untuk kritikal sangat, tapi ini adalah implikasi apabila nampak macam tak ada perancangan end to end lah. Contoh perancangan end to end yang mungkin, dan bukan pentadbiran ni saja, pentadbiran dulu mungkin perlu fikir, iaitu saya baca di Amerika Syarikat dan di Eropah, mungkin KJ dan Saudara Hisham tahu, ada senarai input kritikal. Contoh ammonia, urea yang akan ada keutamaan siapakah penerima input itu. Jadi bila ada krisis, terus dia tahu, okay, untuk barang-barang kritikal ni kita hold dulu untuk sektor A, kita hantar ke sektor B. Nampak macam kita tak ada perancangan tu. Ataupun keduanya, satu lagi instrumen dasar yang saya baca, di mana kerajaan boleh bantu PKS, SME dalam perolehan dia KJ. Sebab bila SME pergi minta supply, dia syarikat kecil, dia tidak akan diutamakan. Syarikat besar yang akan diutamakan. Setengah pemerintah atau kerajaan dia bantu SMEs dia kerana pull together for your procurement to be easier and better. Contohlah 2-3 perkara. I'm just wondering, is there a readiness, ada kesediaan untuk kerajaan masuk gelombang kedua, ketiga punya intervensi? I think memang I think the reason why orang tak nampak benda ni kan is because the actual dealing is with a small subset of companies. Pasal impact pada krisis ni ialah pada rangkaian bekalan petrokimia. So this is a very small subset of the economy, even though it's a very important one, pasal kita tengok sektor lain, pelancongan, turis banyak datang, still coming in. Macam sektor AI, IT is still going gangbusters. Outside of manufacturing, actually the economy looks okay. It's just that it's a very small select punya ni. And tapi saya mengaku tak boleh menafikan ada kekurangan daripada segi punca kuasa untuk buat intervention ni. Because we cannot even ask what somebody's stock level is. Because there's no legal power to do so. So these are some of the weaknesses yang kita tengah document dan akan buat recommendation kepada kerajaan untuk buat penambahbaikan daripada segi kuasa yang because in a crisis like this the government does need to intervene, and we need the power to do so. Saya tahu setengah daripada negara dekat Eropah, negara Jepun, they have this emergency power di mana dia boleh datang masuk, boleh tanyakan, they'll get the right data and actually force resolutions. Pada masa sekarang kita tak ada kuasa tu, so I think this is something that we need to look at lah. Syam, saya nak expand sikit kepada soalan Syaril tadi. Yes, saya terima penjelasan Cik Hisham tadi bahawa setakat hari ini kebimbangan kita terhad ataupun contain kepada industri yang bergantung kepada petrokimia dan oil and gas. Not just oil and gas but petrokimia. I think you made that point quite clear. Banyak bahan-bahan yang kita guna dalam pembuatan harian datang daripada petrokimia, plastik sebagai contoh. Saya dapat ini data daripada industri pembinaan. Ini daripada seorang pemaju yang bagi, sebab saya cuba check lah dengan on the ground pemaju. So dia pun ada dia punya own company internal M10 lah. So he was brief. Aluminium since November 25th is up 25%. Steel bars up but slightly less, 3%. Cement up 10%. Diesel tak payah cakap lah, 170%. Sand is up 12%. And bitumen of course up almost 60%, sebab bitumen banyak guna minyak. So it's a bit more than just the sector yang terhad secara langsung kepada petrokimia dan oil and gas. This is spilling out. Construction, macam Cik Hisham tahu, adalah antara sektor yang mempunyai kesan gandaan ataupun multiplier yang paling besar dalam ekonomi negara kita. Banyak projek
yang dah budgeted for tiba-tiba berdepan dengan peningkatan sampai 20-30%. Kalau syarikat besar dia boleh absorb lah sebab margin dia mungkin agak selesa. Tetapi kalau syarikat-syarikat yang kecil ataupun projek-projek yang ialah mampu milik dan sebagainya, dia akan ada kesan kepada kontraktor-kontraktor tersebut. So yang pertama soalan dia adalah apa tindakan kerajaan bila berdepan dengan kesan limpahan, the spillover into the other sectors, the sectors that we are seeing now. One. Secondly, bila ini berlaku, dan this is of course extending my nightmare scenario lah, dia bukan hanya krisis bekalan, bukan hanya krisis harga, tetapi dah mula jadi krisis kewangan. Because dia akan ada kesan kepada aliran tunai syarikat-syarikat. Bila itu berlaku, bank-bank sudah pasti akan mula tarik dia punya credit lines. Dia takutlah sebab dia nampak cash flow syarikat-syarikat yang dia bagi pinjaman ni dah tiba-tiba negatif. So dia akan tarik. Bila tarik, dia akan bawa kesan kepada ekonomi, the real economy. Downsizing, retrenchment dan juga pembuangan staff dan sebagainya. Dan ini, you're an economist, you're much better placed to explain this than me, but that's how I see the dominoes fall if things continue to get worse. But I think because we were very careful masa bulan April, yes, we got all this feedback, kata peningkatan harga memang ketara, diesel, steel, not just on the construction side but also some of the other sectors as well. Memang betul. But one thing that we didn't want to overrush into responding pasal kita tahu bulan April memang extreme because it was a lot of panic buying. Okay. There was a lot of people uncertainty, especially around apa nak jadi dekat Asia Barat semua ni kan. Panik, semua beli semua panik, semua beli, ada hoarding, ada yang kata I nak cash sahaja. Memang betul. But I think over time things have settled down a little bit di mana we can get a truer view of apa sebenarnya isu dia orang. Keduanya ialah one of the very first things that we did was arrange for working capital finance. Okay. So ada daripada SJPP, ada daripada Bank Negara, dan baru-baru ni untuk microcredit sekali. So that's almost 15 billion ringgit disediakan untuk manage aliran tunai dengan working capital reissue. And then once we get a better idea pada masa sekarang, I think in terms of the actual cost impact, then we can respond properly. Because I think daripada kebanyakan feedback yang kita dapat, dia orang boleh tahan lagi. It's more apa yang diminta daripada kerajaan is more of really on working capital cash flow issue ialah dia minta pelepasan untuk SST, import duty, tax relief dan sebagainya. They're not asking for moratorium. Belum. So kalau dalam perbincangan di bilik-bilik bank negara sekarang ni belum lagi sampai tahap untuk memikirkan macam mana nak classify pinjaman yang non-performing sebagai contoh. Belum lagi sampai tahap tu. It's not good because we're actually tracking pada masa sekarang. I think Bank Negara is collecting the data berapa banyak loan yang telah di-restructure. Berapa banyak loan yang dah masuk dalam relief punya facility. Bagaimana bank-bank boleh menolong, because we dah awal-awal lagi kita dah bekerjasama dengan sektor bank, kata this is an issue, please look after your client. Please, dia banyak profit ni bank ni. Betul. This is the time for them to help us. Correct. And they have to look past the short-term issue. Pasal this is a client for the long term kan. Thank you. Jangan untung je bank ni. Syaril, okay? Saya rasa mendengar penjelasan saudara Hisham, dari satu sudut kita lega sebab ada pasukan, ada akal hebat seperti saudara Hisham untuk menjadi tim respon pantas. Tapi dari sudut lain, dia seakan kerajaan sedang menyedari kelompongan tertentu secara langsung. It's like you figuring this stuff out in real time. Contoh, menyedari bahawa pesawah yang dibantu dalam baja dan benih tapi mereka terdedah pada diesel sebab dia guna harvester, dia guna kubota. Atau menyedari bahawa, saya dengar contoh yang saudara Syam sebut dan wawancara lain, bas sekolah dapat bantuan diesel, bas pelancongan tak dapat, tapi rupanya pemilik bas sekolah dia pakai bas sama untuk pelancong. Jadi saya ada dua soalan. Adakah ini masalah silo kerajaan? Tangan kiri tak bercakap dengan tangan kanan, sentiasa reaktif. Dan soalan kedua ialah, ada satu percakapan, there's a saying, don't waste a crisis, don't let a crisis go to waste.
apa komitmen dan kemahuan dari Syam sendiri secara individu untuk pastikan segala benda yang kita belajar dalam pengalaman 4-5 bulan ni, seperti mana kita belajar waktu COVID, akan digunakan sebenar-benarnya untuk push kerajaan, untuk push the political class, untuk buat perubahan-perubahan struktural yang kita perlukan. Sama ada kita kena ada bincang tentang reserve strategik minyak, sama ada kita kena ada kuasa tertentu macam Hisham sebut tadi, apa yang ada di US dan di Eropah. Is there a desire, not just on your part, but what you've seen in your boss and others, mereka ada kesediaan untuk buat perubahan yang perlu, sebab krisis akan datang lebih kerap. Kita berada dalam dunia yang tak menentu ni. We can't assume crisis comes every few decades. I think it's coming every few years. Yes, correct. So I think one of the things yang saya hasrat nak buat adalah bawah pasukan krisis ni ialah one, we document all the weaknesses and provide that as a report to M10. Keduanya ialah apa-apa penambahbaikan daripada segi punca kuasa that we need to have to address economic crises we should have. Because I think this was something yang even masa COVID pun, we were looking at macam mana Malaysia needs an economic crisis playbook. Kan? Pasal we have a playbook for security issues. We have a playbook for health crisis. We don't have a playbook for economic crises. And that's something that we should have. Yeah. Pasal takkan tiap-tiap kali ada krisis, kerajaan kena scramble untuk cari duit, untuk bayar subsidi, untuk melindungi rakyat, melindungi syarikat kita dan PMKS dan sebagainya. That's not the time to look for your solutions. We should have solutions up front, especially dari segi kekangan fiskal. Yeah? That's something that there needs to be a bit more flexibility to address crises. I know masa COVID pun, I think we had a lot of trouble as a government kan to actually manage the fiscal side of things. And so I think that's something that we need to have. Cuma mungkin penambahan saya adalah just to push back a bit, bukan kita tak ada playbook, sebab I think not all economic crises are the same. Correct. That's more the point to it. I think kalau nak kata tentang a regional financial meltdown, we have a playbook from 97, 98. Kita boleh discuss sama ada policy prescription pada waktu itu betul ke tidak, but we definitely have a playbook there. Response to global financial crisis 2000-2008, where the fiscal position was a bit more comfortable, kita ada, sebab we were able to pump prime the economy. Mungkin kali ni is a bit different. It's very because we are operating in a world of polycrises, as well as a much narrow fiscal position. So this is another chapter lah that you're writing for our playbook. We learn as we go along. Kan? Yes, we learn as but as we can go I can I also jump in and ask both you gentlemen actually, sebab saya ada reflect sikit. When I was growing up, kita kecil, kita membesar dalam in the shadow of 97-98 lah, krisis Asia, ekonomi Asia. Dan banyak benda yang wujud sekarang adalah disebabkan trauma itu. Contohnya kita dah tak pinjam dalam mata wang asing, kita pinjam dalam ringgit. We have a domestic bond market, all of that, right? Kemudian kalau kita fikir waktu saya kecil dulu, ada blackout besar. Tahun 90-an kan. So dari situ privatization. Kita ada privatization. I wonder semenjak COVID dan juga sekarang ini, I don't feel like ada kesungguhan ataupun ada nampak bahawa kita akan buat satu benda yang besar yang kita belajar daripada trauma tersebut. Maybe we weren't traumatized enough. I don't know. I mean, we don't want to wish that on ourselves lah. But of course, of course not. I mean, psychologically, the impetus for change is at its most when you go through traumatic events, and we don't want to wish us on that. Whether or not, I suppose the question untuk Cik Hisham is sama ada kita dapat membuat perubahan structural ni tanpa melalui trauma seperti mana kita lalui pada tahun 1997 lah. But I think the difference here is that we should not risk losing the institutions that we have built up over the years that has protected us during this crisis. Kan? Dari segi adanya Petronas, dari segi adanya refining capacity, dari segi the diplomatic relationships that we have built up over the years with people who can supply us with the critical goods that we need. Kan? Also, I think daripada segi
I think what we've done, we built on the COVID response that we've been able to take advantage of for this crisis. Daripada segi really looking at the medical supply chain, for example, the food supply chain, for example. And so that information has been extraordinarily helpful during this crisis. Kita akan break seketika. Kita akan kembali selepas ini segmen terakhir. Kita akan bincang soal the bigger picture of the macroeconomy, expectations untuk belanjawan akan datang, dan of course on point for episode is energy transition, because I think if there's one thing, kalau ada satu benda yang patut kita buat daripada krisis ini adalah untuk kita memastikan bahawa kebergantungan kita terhadap satu sumber ataupun kebergantungan besar kita kepada satu sumber tenaga itu dapat dikurangkan dan dapat dipercepatkan untuk kita pelbagaikan lagi sumber tenaga kita. Okay. Selamat kembali ke episod 201 KS. Kita bersama dengan kita pada hari ini adalah Cik Noor Hisham Hussein, Penasihat Ekonomi Perdana Menteri dan juga Ketua Sekretariat Pasukan Petugas Pengurusan Krisis M10, membincangkan bersama dengan kita kedudukan ekonomi negara, respons kepada krisis Asia Barat. Episod ini dibawa oleh Enertech Asia. Kita akan bincang tentang peralihan tenaga nanti, satu conference 3 hingga 5 hari bulan Jun. Boleh register di enertechasia.com. Syam, kita dah bincang things. I think kalau kita banding dengan negara-negara jiran kita, regional peers kita, saya nampak bahawa gambaran yang diberi oleh Hisham sebagai ketua pasukan petugas ini, kita dalam keadaan terkawal. Terkawal, berwaspada, perlu kepada sedikit perubahan di kalangan rakyat. Kita akan bincang mungkin di platform yang lain macam mana kita nak minta perubahan dari segi penggunaan petrol dan sebagainya, which I think is a long-term thing that we need to really think about. It's unsustainable completely. Maybe not the right time to talk about it today. But let's talk about the macroeconomic snapshot. Ini biasalah. Saya selalu dengar, Hisham selalu dengar, Syaril pun selalu dengar, saya rasa PM lagi dengar lah. Dari segi angka-angka makro kita, saya rasa kita tak boleh minta lebih baik daripada hari ni lah. I think we are in a macroeconomic sweet spot. Dari segi KDNK mungkin akan melebihi unjuran yang telah pun dibuat sama ada oleh IMF ataupun BNM, north of 5% insyaAllah. Dari segi pengangguran pun saya rasa kurang daripada 3%. Maknanya ada kerja. Dari segi core inflation terkawal, going down 2%. Dari segi headline CPI pun terkawal, less than 2%, iaitu kurang daripada long term target of many central banks around the world. Dari segi kita punya account semasa, current account surplus, 15 billion, maknanya banyak kita pendapatan kita daripada penjualan ekspor dan juga perkhidmatan kita, dan juga tourism. Kita punya bursa saham pun agak baik, ialah turun naik tetapi dalam keadaan yang selesa. Saya ambil benda-benda yang kita semua tahu. Nilai ringgit semakin kukuh. Saya rasa target range about 380, 4 ringgit by the year end. Antara keadaan nilai ringgit yang paling kukuh dalam tempoh masa yang 10 tahun kebelakangan ini. Jadi kalau kita tengok semua angka yang saya sebutkan tadi, termasuklah FDI kita, perdagangan kita yang telah pun mencatat satu jumlah yang bersejarah. As I said,
sebagai seorang bekas ahli jemaah menteri, you can't ask for better than this dalam keadaan hari ni. Tapi persoalan dia macam biasalah. The capital economy is not mathing with the people's economy. Walaupun ada STR, walaupun ada pelbagai usaha untuk kita meneruskan bantuan cash transfer, bantuan pelbagai bentuk kepada rakyat, terutamanya kepada kumpulan yang memerlukan. I just can't get that sort of feel good factor bila kita berada bersama dengan orang biasa. What's going on? I think on the one hand, bila kita tengok pertumbuhan GDP dan semuanya ni, a lot of it's concentrated in new sectors, kan? Sektor mana? Construction is doing well. Construction, because data centers. Kan? Data center, okay. IT is doing very well. Pelancongan, they have a few issues around cost, right? But generally, those areas are doing well. But just because the average tinggi, bukan maknanya semua dapat. Okay. So there is a little bit of a two-speed economy going on here. Two-speed economy? Yes. Ada yang laju, ada yang tak laju? Ada laju, ada yang slow sikit. Okay. Dan kita tak boleh nafikan this is an issue for all countries, di mana sektor-sektor yang traditional tend to suffer a little bit because a lot of the capital is going to the new ones. A lot of the growth is going to the new ones. Kita tengah melalui penstrukturan semula the labour market, di mana with AI and everything, and it's taking over certain jobs and certain functions, and that leaves things. We also have increasing precariousness. Tahulah gig economy dah lebih besar sekarang. But that gives income but not necessarily security. Dari segi jaminan kerja dan jaminan social security tu kurang sikit. Banyak kurang. Walaupun dapat pendapatan but you're never secure. So itu kita boleh jawab lah dari segi pengangguran kurang sebab dia doing something. They're doing something. Tetapi pendapatan dan juga security mereka because it's up and down. Pasal you don't have a steady income, kan? Sure. So there's always that little bit of fear. We also know dari segi activity economy dia banyak kepada bandar. KL, Klang Valley, JB, Penang. But you go outside of those areas, dia banyak kurang. So we have this challenge of rural development. We have this challenge of orang muda semua pindah ke bandar because that's where the jobs are. Tinggalkan mak bapak mereka dekat kampung, and so the outside of the urban centers is actually kurang sikit lah. But again, there are some spots that are doing well, macam palm oil. Harga tengah tinggi sekarang. Sejak krisis bermula, the price has gone up 20%. So they're benefiting from that. Tapi itulah, I think we are at a very different stage in our development than we were 20 years ago. Because 20 years ago is very much widespread. Syam, macam mana kita boleh, ini soalan bukan boleh jawab hari ni lah, tetapi mungkin untuk satu generasi akan datang, macam Syaril sebutkan tadi, apa perubahan struktural yang kita nak melihat, apa perubahan yang boleh kita buat untuk memastikan bahawa lebih ramai yang menikmati pelaburan modal yang berlaku dalam ekonomi kita. Kalau saya baca ataupun kalau saya boleh interpretasi apa yang disebut oleh Hisham tadi adalah pelaburan modal kita, the capital economy, sedang berlaku dalam sektor yang tidak melibatkan orang yang ramai. Yes. Dia pergi macam contoh kepada pusat data, kepada IT, dan kesan limpahan itu terhad kepada orang ramai. Mungkin dulu dari segi strategi kita lebih kepada industrialization, pembuatan yang ada kesan bukan hanya kepada pekerja tetapi juga kepada vendor, kepada syarikat-syarikat kecil dan sederhana. Jadi bila capital deployment, pelaburan dalam bidang ataupun dalam sektor tersebut, kesan limpahan dia besar. Apa yang kita boleh buat sekarang ini untuk kita perbetulkan balik struktur ekonomi kita, jadi bila ada angka besar ni, angka pelaburan besar ni, orang ramai rasa dan bukan hanya segelintir saja. But I think the spillovers is probably much later. Because I think when we talk about building economy atas AI atau data centers, it's not about the data centers or AI. It's about what you do with it, right? So I think education is very important.
spreading access is very important. Yeah. And this is some of the things that the government is trying to do today kan, daripada bagi meluaskan pendedahan kepada AI, sponsoring AI punya programs and things like that, because this is something we cannot not do it, right? And kita tak boleh ketinggalan, pasal kalau kita tak buat, orang lain akan buat dan kita akan the economy will suffer, orang akan suffer. So that's something that we have to do. How do we get the spillovers? I think it's that education part of things, pendedahan, getting the PMKS to adopt, and I think reducing red tape, right? So the government has to serve the people and serve the businesses that help the people. So how to do that? I think that's some of the things that are going on right now. Macam ada project GovTech pada masa sekarang to actually menyelaraskan all the government services. Make sure, for example, My Digital ID, I faham ramai orang complain kenapa kita kena buat benda ni, but then it's a single sign-on for all government services. You sign on sekali, dapat semua. Yeah. Right? Rather than tiap-tiap kali ada app baru, kena buat registration, kena, you have to another password yang kena ingat kan. Yeah. So actually this is a long-term effort yang kita kena buat. Okay. Sorry? Yes, dari Syam dah sebut tentang two-speed economy, ada yang panggil K-shape economy. Dia basically ada dua reality lah. Ada dua reality dan telah dijelaskan dalam perbincangan tadi. Dan dari Syam pun dah akui bahawa ia memerlukan pendekatan jangka panjang. There are a few areas, I guess we would all agree. Pendekatan tertentu dalam soal gaji. Yes. Apakah komitmen kerajaan, kesediaan kerajaan untuk bukan hanya naikkan gaji minima tapi buat satu langkah yang lebih menyeluruh. Mungkin kedua, soal kita boleh bincang, ini adalah soal FDI. Bagaimana kita ketagih FDI, kita ketagih headline FDI, dan mungkin tak ada kesungguhan menyeluruh dalam negara kita untuk pastikan FDI itu datang dengan local supplier punya integration dan sebagainya, untuk pastikan limpahan itu berlaku. These are all, Zahir Syam, you're not a politician, maybe thankfully. Tapi ini adalah benda-benda yang susah lah. Susah nak jual. Macam mana nak jual? Kita kena buat benda jangka panjang untuk naikkan gaji, tapi dia bukan soal bantuan tunai. Kita kena naikkan, pastikan FDI ni bukan yang kita nak bangga dengan angka, tapi kita kena bangga dengan, so it's hard to sell, right? How do you have ideas on how better untuk kita komunikasikan benda ni? Yang mana mungkin negara lain dah berjaya buat, kita masih lagi nampak ketagih on the first level optics ataupun the first order number, if you will. I think sebenarnya, one of the things is actually getting opening opportunities to people, kan? Yes, we look after the big multinationals and FDI dan sebagainya, but I think it's also about empowering people to actually help themselves. Kan? So I really love Sejahtera. Sejahtera is this small program that PM started. Dia bagi RM50,000 untuk sektor, untuk ni, give me your ideas, then you laksanakan. And we got some really interesting punya feedback, pasal this is all semua at level kampung kan. Dan some of them actually spent beli drone, and then they do drone punya business, like fertilizer and things like that. It's very inventive. So I think the one approach maybe that we should be looking at is, giving the opportunities to people to help themselves. Because they know better than we do what they need. What their local economies need. So it's really about rancakkan, give them the power as well as the opportunity and access to actually do what they think is right and do what they know is right. Sorry, boleh saya tanya juga? Yeah, go ahead. I just want to ask, berdoktrin ekonomi pentadbiran Kerajaan Madani ni, as the economic advisor. Kalau saya nak jadi critical, if I was being critical, saya boleh kata dia tak jelas. Sebab apakah doktrin dia? Adakah konsolidasi fiskal? Adakah bantuan bersasar? Adakah perindustrian baru, pengurusan kos sara hidup? Dia seakan-akan semua di atas, tanpa satu keutamaan yang jelas when there are trade-offs to be made. So how would you respond kepada kritikan tu? I think you go back to ni lah, because it's not about policies or doctrines, it's about values. So we start with Madani first, kan?
So compassion, innovation, all these values actually are the framework around which all the policies are actually created. So you just equate, because I think what's interesting is that it's not so much about right or left or conservative or liberal atau sebagainya. It's about having the right values and then and creating your policies around those values. So then it gives you a guide to decision making, to say that this is the right policy, and this is how policy should be done. So bukan daripada segi ideology sebenarnya. It comes back to values saja. Syam, mungkin sebelum kita tutup, saya nak tanya sikit berkenaan dengan belanjawan untuk tahun depan. Kita dah hampir bulan 6. Saya rasa kalau ikut pengalaman dan apa yang saya tahulah, sesi libat urus belanjawan sedang rancak berjalan. Actually should start next month. Dan mungkin akan bermula pada bulan 6. Selepas itu mungkin akan ada bukan hanya sesi libat urus dengan industri, tetapi syndication dengan kementerian-kementerian. Kementerian akan datang macam biasalah, dan minta dia punya wish list. Saya satu adalah berkaitan dengan ruang fiskal yang ada. Kita sentiasa dengar macam cara kata tadi, kalau saya ditanya apakah falsafah di sebalik pentadbiran madani ni, saya rasa antara satu benda yang on point dengan Perdana Menteri kita, terutamanya semenjak dia jadi Menteri Kewangan pada tahun 90-an, adalah keutamaan yang diberi. Ini betul ke tidak kita boleh bincanglah, tetapi keutamaan yang diberi kepada disiplin fiskal, terutamanya disiplin fiskal yang diukur oleh pasaran antarabangsa. Again, right or wrong we can discuss, but that's on point for him lah. Dan masuk pula sasaran defisit fiskal, akta kebertanggungjawabban fiskal yang dibincangkan, dan juga ceiling undang-undang ataupun statutory ceiling yang kita ada. Jadi dengan keadaan konflik Asia Barat ni, dengan bahasa mudah, apakah ruang duit yang kita ada untuk tahun depan juga, dan ini bukan sangat soalan untuk Cik Syam, tetapi Cik Syam sebagai seorang pakar ekonomi tahu bahawa ekonomi ni dia satu sains yang wujud dalam konteks politik juga. Sebab itu kita panggil political economy. Ini this is the last budget sebelum pilihan raya lah, dan sudah pasti setiap kerajaan, tak kira lah PMX ke PM sebelum ini pun, akan cuba buat bajet yang mesra kepada rakyat. That's a euphemism for doling it out lah, basically. Jadi dalam the tension is there. Wanting to have a good budget, but having fiscal constraints and also geopolitical crisis. Mungkin Syam boleh ceritakan sikit, what are the internal considerations that are being discussed right now dalam M10, dalam PMO, on how to navigate these tensions? I don't think we got that far yet. Because right now it's all about apa yang kita boleh buat sekarang. Dan because it's so uncertain, kita tahu semalam pun bila Trump buat demi announcement, harga minyak jatuh, kita lega sikit lah. So that reduces the subsidy burden. Tapi kita tak tahu what is going to be like going forward. Dan we have an internal forecast dari segi apakah average Brent oil price will be for the rest of the year. Therefore our revenue as well as our expenditure. But we don't know. There's a very wide punya uncertainty punya range. So it's difficult to tell at this moment in time. I rasa as we get closer towards the end of the year, we'll have a better feel for what the fiscal constraints actually are. But the masa sekarang is still manageable. The issue on the deficit is less about the deficit itself. It's more about what's going to happen to GDP. And because that's the denominator. Sure. Kan? If GDP goes up, deficit goes down. Because kita tengok ratio kan. Sure. For the moment, I think GDP punya forecast pun is actually still within the range of apa yang diunjurkan daripada Bank Negara dengan MOF dulu. So the impact on GDP itself is actually going to be still relatively minor.
because this is a very strange crisis where it's not a financial one, it's not impacting our GDP very much. There is an issue around harga, which will cause consumption to drop a little bit. Yeah. But people are still okay. Businesses are still managing. So itulah, there's a lot of variables that we need to look at when we look at fiscal punya projections. Tapi pada masa sekarang, I can tell you, we are not looking at next year yet. Okay. Cuma maybe before Sharil wraps up, just a couple more questions and points from me. One is, kalau ada pun fiscal ataupun satu keutamaan yang dibuat, priority dibuat kepada langkah-langkah konsolidasi fiskal. Saya rasa Cik Syam pun pernah jawab benda ni, tapi bagi saya lah, sektor kesihatan dan sektor pendidikan harus menjadi sektor yang terakhir untuk disentuh. Saya tahu dalam konteks pemotongan across the board boleh ada kesan kepada kesihatan, tetapi saya cuma nak bagi tahu kepada Cik Syam sebagai seorang bekas anggota Jemaah Menteri, not all ministries are the same. Faham. And the Ministry of Health is not the same. I can think of 29 other ministries which are lesser than the Ministry of Health. And that is a fact. And sometimes saya nampak kita punya central agencies tahu tapi tak faham benda tu. And I understand. I came from lesser ministries before. Then I would argue my ground. But at the end of the day, there has to be an order to the ministries. Basic services kena dulu. Not basic services, as well as, you know, how the import of that ministry lah. Sama ada kementerian tu betul-betul penting untuk negara kita, terutama dalam keadaan hari ni. Itu yang pertama. That's just a point. Kedua, Cik Syam, maybe on point with our our brand sponsor today. Apa yang boleh kita look forward to, ramalan awal lah untuk transisi tenaga. Sebab saya rasa keadaan dan konflik hari ni sangat-sangat satu peluang yang sangat besar untuk kita letakkan balik perbincangan berkaitan dengan energy transition. That conversation is of course ongoing, when a bit quiet, but I think now dah jadi semakin runcing. Yalah, because I think people see the impact. And people understand the implications kan. I think to address your first question, yes, I think it's difficult to actually cut the education and health budget. But having said that, I think dari segi penambahan budget tu over the last 2-3 years, actually kesihatan actually benefit. Kalau kita nak debate ni tak habis ni, because I would argue that penambahan pun tak cukup. Faham. I know, of course. But I think the some of the long-standing issues have been slowly been addressed. And I think dari segi contract doctor jadi permanent. Slowly we've been trying to address that, as well as things like overtime, but it's still not a fully comfortable situation di mana there's still a lot of overwork, there's still a lot of shortages, I think, in terms of apa yang perlu diberikan, but again, it's something that we've been working on over time. Actually sebenarnya I think the actual final number that came out is actually not too bad. So tak adalah potong banyak sangat. Okay. So what was actually the yang di luar tu, yang that 10% 10 billion ringgit tu actually tak tepat. Okay. On the second one, on energy transition, it's quite interesting because the education I got during this crisis is that macam mana nak lari pada fossil fuel when it's covers so much of our economy, right? And that part of the transition, I think, is something that we have not really addressed. Daripada segi tenaga, yes, we've looked at, there are alternatives kan, daripada solar, daripada hydro, and all of that we can do. Another thing is, for example, banyak PMKS datang kat kita, pembuat datang kat kita kata harga diesel naik, I'm very badly affected. So we're looking at macam mana kita boleh alihkan dia kepada gas pula, rather than diesel, because gas kita ada, diesel we have to buy, right? So that's another part of the transition that's probably that needs to be worked on. But I think, yes, there's a recognition that long term this energy transition has to happen,
we had a little bit of a setback, especially in terms of electricity generation, kerana we had to tingkatkan penggunaan coal sekejap. Yeah. And this a temporary measure, and of course we had to lengthen some of the PPMA contracts lah. But yes, that's something that we need to address. There is hope. I think one of the things yang kerajaan ni buat ialah working on the ASEAN Power Grid, right? So mendapatkan tenaga boleh barui daripada Indo-China, daripada Vietnam, daripada Laos dan Cambodia, because they have lots of hydro. Yeah. So once we get that, we'll have a better base load. Renewable energy source. The other thing yang seriously pursuing now is nuclear, because solar tak boleh buat base load, kan? So we need something that's strong for base load. So nuclear is really the only option for Semenanjung. Pasal Sabah Sarawak ada hydro. Yeah. Dekat sini kita tak ada. So nuclear is the way to go, but that requires a lot of education, a lot of pertukaran pada dasar. Then we have to sign on to a lot of international treaties, as well as look at the whole supply chain, kan, daripada mula sampai akhir, pasal macam mana we want to handle the waste dan sebagainya. Sure. So all that it's a long-term discussion. Great. Syaril, any last thoughts from you? Ya, mungkin satu soalan terakhir yang agak meluas lah. Sebab saya rasa beruntung kita dapat Saudara Nuri Syam di sofa keluar sekejap. Saya nak beralih dan menutup dari krisis kepada benda yang lebih luas. Kalau saya nak menggambarkan satu senario yang pesimistik, ni bukan kepercayaan sebenar saya, tapi just to balance the discussion as a closer. Apabila kita lihat Malaysia pada hari ini dan kita cuba bayangkan kedudukan negara 20 tahun dari sekarang, ada hujah asas untuk mengatakan kita berada dalam landasan yang goyah, if that was the pessimistic read lah. Base cukai kita sekitar 12-13% daripada KDNK. Antara yang rendah berbanding dengan negara lain, jauh lebih rendah daripada purata Asia Pasifik, apatah lagi negara-negara maju OECD. Pada masa yang sama, perbelanjaan committed kerajaan, your committed spending semakin berat. Gaji, emolument, pencen, bayaran hutang, subsidi, bantuan sosial mengambil bahagian yang sangat besar daripada belanja mengurus your OE. Ketiga, ruang fiskal yang benar-benar ada untuk melabur masa depan. Kita cakap tentang peralihan tenaga, pendidikan, kesihatan, teknologi, produktiviti, daya tahan. Semua itu semakin sempit. Dan kalau kita jujur, ketiga-tiga kita jujur, sebahagian besar daripada ruang politik di Malaysia ni masih digunakan untuk benda yang sama. Berlumba-lumba siapa yang boleh bagi bonus penjawat awal yang lebih besar, berlumba siapa yang boleh bagi bantuan tunai paling besar, siapa boleh kekalkan subsidi paling lama. Semua ni ada justifikasi dia. Saya tak menafikan manfaat, tapi dengan sendirinya perkara-perkara ini takkan melonjakkan ekonomi negara. Dan tak ada siapa berani kurangkan A untuk beri lebih B. That's the problem here. Dalam masa yang sama, kita cakap tentang lonjakan produktiviti, prestasi pendidikan kita belum bertaraf dunia. Kita nak jadi negara semua yang ada daya tahan, tapi Saudara Hisham tahu lebih daripada semua orang, simpanan persaraan kita tak mencukupi. Kita nak sistem kesihatan awam yang boleh bertahan, tapi kerajaan demi kerajaan semua tak berani untuk bercakap secara serius apakah langkah pembiayaan kesihatan jangka panjang yang lestari, yang maybe you need a national health insurance. I think even KJ, you're still a bit reticent to do that because you want your 5% target. So anyway, all of this adalah contoh. Soalan saya adalah, adakah Malaysia ni, kalau kita jujur, sebenarnya kita boleh nampak masalah yang akan datang 20 tahun daripada sekarang, tapi disebabkan kekangan politik, kita seolah-olah berjalan dalam tidur ke satu krisis ataupun at least mediocrity. We're sleepwalking into mediocrity at this moment. That's my last big question. That's for you. Don't look at me. Since I'm not a politician, I'm not sure how to answer that. Because that's more a political process. Yeah. Pada saya, I think dari segi penganalisis ekonomi daripada sahabat-sahabat saya yang pakar ekonomi, I think kita tahu kita boleh, we can propose the dasar, we can propose policies, kan? But it's still a political process in terms of actually adopting it. So it comes back to society, I think, and the social contract between government and the people. Dan macam mana kita nak communicate that, as well as
create that consensus of support to allow for policy reform. I think that's going to be an important part of it. Yeah. I think I end with this lah, just to also add my thoughts to what you asked, Syaril. Dan Syaril pun saya rasa Syaril pun tahu apa yang saya nak cakap ni. Tragedi Malaysia, tragedi negara kita lah, adalah bahawa kita boleh bertahan dalam keadaan kita sleepwalk through crisis. You see, it would be different if we couldn't survive. Then we have no choice but to make these very, very difficult and politically costly decisions. But because we have enough in our toolkit to tactically survive from one crisis to another without having to address those difficult questions, that's why we are where we are. Unfortunately or fortunately, we are blessed by God and Providence with resources, with options, that we can just get away with it every single time. And that's why politicians shirk ataupun dia enggan untuk buat pilihan yang susah ini, sebab they know in the toolkit is enough. Petronas is there, Bank Negara is there, M10 is there. There's always enough to get by. But there's it's not. until it's not, and until you come to the realization that we should be flying and not sleepwalking. Yeah. Anyway, I think a bit depressing to end on that one, but depressing, a bit depressing to end. Tetapi balik kepada tujuan asal kita jemput Cik Syam pada hari ini, bagi pihak M10, bagi pihak Pejabat Perdana Menteri, penasihat kepada kerajaan dalam bidang ekonomi. At least I wanted the public to know what's happening. Dalam keadaan worst case scenario, dalam keadaan senario yang terbaik, bahawa kita cukup optionality kita, bekalan setakat hari ini masih lagi cukup, dan kita harap bahawa krisis ini terhad kepada sektor yang terkesan secara langsung, and it doesn't blow up into something bigger than that. Anyway, terima kasih kepada Cik Syam. All the best in the coming weeks and months. Apa yang Cik Syam buat akan ada kesan kepada kita semua, dan safe travels, Syaril. I hope you are safe there and come back safe. Don't go through any war zones. Dan terima kasih kepada pendengar KS.